Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله. Kita panjatkan syukur kita kepada Allah SWT kerana dengan izin Allah SWT kita dapat bersama-sama pada pagi yang mulia ini. Dan Alhamdulillah Allah SWT telah menurunkan hujan. Hujan itu pun sebagai nikmat juga untuk kita dan untuk makhluk Allah SWT yang lain. Tumbuh-tumbuhan yang sedang kering diperlukan air, di hutan sana ada air dan siapa nak cukup air, jadi Allah turunkan hujan. Turunkan hujan itu supaya bermanfaat untuk tumbuh-tumbuhan yang ambil layu jadi segar kembali. Ya, itu nikmat yang kita perlu syukuri dan kita doakan semoga Allah SWT sentiasa berikan nikmat kepada kita, insya-Allah. Pada pagi yang mulia ini, dikarenakan betapa banyaknya nikmat Allah SWT yang Allah telah berikan kepada kita, marilah sama-sama kita teliti satu surah yang Allah SWT turunkan kepada Nabi Muhammad SAW, iaitu surah Al-A'la. Surah Al-A'la ini kita sering dengar dan kita pun sering baca. Surah Al-A'la ini, surah Al-A'la berbunyi begini, ayat yang pertama: Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihi isma rabbikal a'la. Itu surah Al-A'la. Ya. InsyaAllah pada pagi yang mulia ini kita cuba kupas sedikit sebanyak berkaitan dengan surah Al-A'la ini. Kenapa? Kerana perlu kita kupas ayat ini supaya kita nak rasakan diri kita ini rendah di sisi Allah SWT. Malam di sisi manusia pun kita kena sentiasa merendahkan diri kita. Sebab apa? Sebab Al-A'la itu bermaksud yang maha tinggi. Surah itu dinamakan surah Al-A'la, bermaksud yang maha tinggi. Siapa yang maha tinggi? Yang maha tinggi itu ialah Allah SWT, bukan makhluk. Termasuklah Fir'aun. Fir'aun yang kata hebat-hebat itu juga rendah di sisi Allah SWT. Nak dibandingkan Fir'aun dengan kita, kalau Fir'aun itu lebih banyak daripada kita, kekuasaan Fir'aun itu lebih banyak daripada kita, ahli-ahli sihir Fir'aun itu banyak, pengikut-pengikut Fir'aun pun banyak, nak dibandingkan dengan kita. Tetapi Allah SWT tetap yang maha tinggi. Dan Fir'aun itu pun pernah berkata dengan sombongnya, dia kata apa? Dia nak lawan Tuhan, dia nak lawan Allah SWT, dia tak percaya kepada Allah SWT. Dia kata dia itu macam berdiri sendiri lah. Dia kata, Faqal ana rabbukumul a'la. Dia kata, Ana itu saya. Allah ini menyebut mana-mana dalam Quran, Ana itu saya. Ana rabbukumul a'la. Aku adalah Tuhan kamu semua. Al-A'la. Al-A'la itu yang maha tinggi. Fir'aun kata aku Tuhan kamu semua yang maha tinggi. Betul ke dia yang maha tinggi? Tidak. Kalau dia maha tinggi, dia akan kekal. Tetapi akhirnya dia tidak kekal. Kenapa tidak kekal? Berdasarkan berdasarkan firman Allah SWT, فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى. فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى itu bermaksud, maka ditimpakan azab kepada Fir'aun, azab di akhirat dan azab al-ula. Al-ula itu ialah kehidupan yang pertama, kehidupan di dunia.
kehidupan di dunia pun diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Fir'aun itu yang kita tahu ceritanya, dia tenggelamkan di dalam laut itu dan timbukan azab-azab yang lain oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu di dunia. Di akhirat kelak lebih teruk lagi daripada itu. Ya. Dia tidak maha tinggi. Itu tanda dia tidak maha tinggi. Yang maha tinggi ialah siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, dan ketika mana turunnya ayat Sabbihisma rabbikal a'la ini, turun ayat surah Al-A'la, Sabbihisma rabbikal a'la, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi bersabda, ij'aluha fi sujudikum. Turunnya surah Sabbihisma rabbikal a'la, Nabi kata ij'aluha fi sujudikum. Hadis riwayat Abu Dawud dan Ibnu Majah. Apa maksud ij'aluha fi sujudikum? Ij'aluha fi sujudikum bermaksud jadikanlah tasbih itu. Tasbih itu maksud tasbih itu maksudnya bertasbihlah, puji-pujian kepada Allah SWT. Ij'aluha fi sujudikum, jadikanlah, bacalah tasbih itu di dalam sujud-sujud kamu. Maknanya kita sujud, kita baca apa? Kita baca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi. Ada kaitan juga dengan ayat ini. Apa maksud Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi? Maha suci Rabbiyal A'la, ya, Tuhan aku yang Al-A'la, yang maha tinggi, wa bihamdihi, dan dengan segala kepujian. Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi. Berapa kali kita baca? 3 kali kita baca sekurang-kurangnya. Dan di dalam kitab Al-Adhkar Imam Nawawi bila membicarakan ayat ini ataupun hadis ini berkaitan dengan perkara ini, Imam Nawawi menjelaskan bahawa kita apabila dibacakan kepada kita fasabbih bismi rabbikal a'la, maka di dalam solat ataupun di luar, di dalam kitab Al-Adhkar itu kita bacalah dengan apa? Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi. Dikata dalam solat ataupun di luar solat, ya, mana-mana boleh. Kalau di dalam kitab Al-Adhkar itu, ya, jadi imam baca Subhana Rabbikal A'la, kita pun Subhana Rabbiyal A'la, ya, begitu. Di luar solat pun sama. Kita dengar orang baca Subhana Rabbikal A'la, kita baca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi. Bukan di dalam solat saja, tetapi di luar solat kita dengar, kita sebut juga Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi. Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam solat-solat sunat pun sama. Sebab Nabi kata ij'aluha fi sujudikum. Bacalah Subhana Rabbiyal A'la itu di dalam sujud-sujud kamu semua. Baik, kita teruskan dengan ayat Sabbihisma rabbikal a'la. Sabbihisma rabbikal a'la bermaksud maha suci, maha suci ataupun pujian-pujian. Bismi rabbikal a'la, dengan nama siapa? Nama Tuhan, Tuhan yang apa? Rabbika, Tuhan kamu yang al-a'la. Itu maksudnya, maksud Sabbihisma rabbikal a'la itu begitu. Dan kita juga sentiasa kena sucikan Allah Subhanahu Wa Taala, dikarenakan Allah Subhanahu Wa Taala itu yang maha tinggi. Tasbih dan memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Subhanahu Wa Taala itu maha tingginya. Allah Subhanahu Wa Taala itu tidak dapat ditandingi oleh siapa-siapa juga, termasuk Fir'aun seperti mana yang saya sebutkan tadi. Al-A'la, yang maha tinggi itu Allah Subhanahu Wa Taala. Diri kita ini hina-hina, rendahnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya apabila kita ingin sentiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita kena sentiasa rasa rendah diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kita sujud tu, ya, kita sujud hinanya kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, sujud, doa dan tasbih dan sebagainya. Sabbihisma rabbikal a'la. Baik, kenapa lagi? Kenapa kita kena sentiasa bertasbih memuji Allah Subhanahu Wa Taala?
Dalam ayat yang seterusnya Allah berfirman, Alladhi khalaqa fasawwa. Apa maksud Alladhi khalaqa fasawwa? Alladhi khalaqa itu maksud yang menciptakan. Kita puji Allah SWT kerana Allah SWT itu menciptakan. Di dalam ayat ini Allah SWT tidak mengumumkan penciptaan itu apa, ataupun tidak khususkan penciptaan itu Allah cipta apa yang sebenarnya. Kalau kata kerja, biasanya dia akan letak apa? Dia ada subjek, dia ada predikat. Apa dia? Aku buat langit, aku buat bumi, ataupun aku bancuh air. Itu kata kerja tu, bancuh. Itu kata aku bancuh, tak tahu bancuh apa. Ya? Air apa, baru dia tahu. Aku bancuh air kopi, itu baru tahu. Jadi Allah cipta, Allah menciptakan, tapi tidak disebut di situ menciptakan apa. Di dalam ayat Al-Quran, apabila disebutkan secara umum ayat tersebut, Alladhi khalaqa, yang menciptakan, bermakna Allah SWT menciptakan segala-galanya. Itu sebab dia tidak sebut. Boleh saja Allah sebut di sini Alladhi khalaqa apa? Khalaqa tumbuh-tumbuhan, khalaqa al-insan, manusia, lagi khalaqa al-hayawan, hayawan, diciptakan haiwan, diciptakan segala macam sungai dan sebagainya. Tapi ayat ini menandakan Allah itu menciptakan segala macam benda yang ada di langit dan ada di bumi ini, semua Allah ciptakan. Itu tanda kekuasaan Allah SWT. Kemudian dalam menciptakan itu Allah SWT fasawwa, menyempurnakan penciptaannya. Sempurna ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala sesuai dengan keadaan dan zamannya. Ketika mana Nabi Adam AS diutus ke dunia ini, waktu itu orang tak apa nak ramai, orang tak apa nak ramai, dan Allah SWT ciptakan Adam itu dengan tingginya. Dalam sebuah hadis sahih, hadis sahih itu dia tengok, hadis sahih Muslim atau Bukhari, kalau tak silap saya, dikatakan di situ ketinggian Nabi Adam ini, kalau kita nak tahu tinggi mana, tingginya ialah 30 meter. Di dalam hadis tersebut disebutkan khalaqa Adam sittuna dhira'an. Khalaqa Adam sittuna dhira'an. Diciptakan Adam itu 60 hasta panjangnya. Tuluhu khalaqa Adam tuluhu sittuna dhira'an. Ini hadisnya. Kenapa saya dengar? Diciptakan Adam itu 60 hasta ketinggian dia. Ketinggian dia 60 hasta. 60 hasta itu 30 meter. 30 meter itu panjang mana? Panjang mana ni 30 meter? Haji dah 30 meter. Haji bila ni kan tinggi dah kat sini. Rupanya dekat Adam tinggi dia. Ya? 30 meter. Kenapa Allah ciptakan pada zaman itu Nabi Adam, sebagaimana hadis Nabi Muhammad SAW itu, Nabi Adam itu tingginya sampai 60 hasta. Sebab pada waktu itu Nabi Adam lah yang pertama diciptakan, dan bumi ini, di bumi pada waktu itu tak ada siapa. Nabi Adam dengan bawah, tak ada siapa. Jadi kalau hukum tinggi mana, sebesar mana pun bolehlah mendiami. Dan di dalam hadis tersebut akan dikatakan umat Nabi Muhammad SAW, umat yang seterusnya itu, dia semakin apa? Dia semakin kecil, semakin kecil, semakin kecil. Kenapa? Kerana fasawwa, Allah SWT itu maha menyempurnakan ciptaannya. Kalau seandainya, tuan-tuan bayangkan, penduduk di dunia ni dah ramai, dah berbilion-bilion, orangnya semua tinggi-tinggi 30 meter semua, macam Nabi Adam, bagaimana nanti? Dan rumahnya dah kena tinggi lagi, dan mungkin bumi tidak cukup untuk didiami oleh manusia, sebab manusia itu semua tinggi. Takkan nak buat tinggi saja. Bila tinggi mesti badan dia lebar sikit. Jadi itu tandanya Allah SWT maha sempurna penciptaannya. Khalaqa, Allah SWT maha menciptakan, dan Allah SWT maha menyempurnakan penciptaannya. Dan
adanya kehidupan, adanya kematian. Kenapa? Kalaulah kehidupan di dunia ini, orang hidup dari zaman Nabi Adam AS sampai sekarang ni tak mati-mati, bayangkan. Orang tak mati-mati, yang hidup tetap terus hidup. Yang lain-lainnya membesar-besar. Kira-kira di tampang ni cukup tak untuk didiami oleh manusia-manusia, makhluk-makhluk lagi di bumi ini. Jadi berjalan pun berlaku lah kan. Itu tandanya apa? Kekuasaan Allah SWT dalam menyempurnakan penciptaannya. Tuan-tuan, kita dikurniakan oleh Allah SWT. Benda yang kecil mungkin kita tak perasannya. Mata kita ni ada kelopak mata dan sebagainya, ada bulu mata semua. Perasan tak? Ketika mana masuk satu hambuk kecil di dalam mata kita, secara automatik cepat mata kita itu bertindak balas semua. Tergeri-geri nak membuang hambuk, betul tak? Itu kerana apa? Itu kerana Allah SWT khalaqa, alladhi khalaqa, yang maha menciptakan, dan Allah SWT fasawwa, menyempurnakan penciptaan manusia, makhluk Allah yang lain, semuanya disempurnakan penciptaannya oleh Allah SWT. Kemudian yang selanjutnya, walladhi qaddara fahada, dan Allah SWT lah yang menentukan kadar masing-masing. Allah yang tentukan kadar masing-masing. Allah yang tentukan rezeki kita masing-masing. Allah yang tentukan pekerjaan kita masing-masing. Allah yang tentukan kedudukan kita kat mana, semua masing-masing. Allah dah tentukan dah. Ada yang miskin, ada kaya. Ada yang orang kuat, ada yang lemah. Semua itu yang diciptakan pelbagai-bagai itu, ada lelaki, ada perempuan. Supaya apa? Supaya kita saling tolong menolong dan berkasih sayang di antara satu sama lain. Bayangkan tuan-tuan, ketika mana Allah menentukan, kalau seandainya qaddar Allah ini, tentuan Allah SWT ini ditentukan, semua orang, contohnya semua orang dia mempunyai harta yang banyak. Semua orang mempunyai harta yang banyak, rumah yang besar, mewah. Semua orang kat dunia ni semua mewah belaka. Kira-kira nak melaksanakan syariat Allah SWT, mengeluarkan zakat itu kepada siapa? Kepada binatang ke? Dan tak ada habis semuanya kaya? Kepada siapa? Jadi Allah tentukan dah, ada yang berharta, ada yang tidak, ada yang kaya, ada yang miskin, supaya saling dapat manfaat. Yang seorang ini dapat pahala apa? Bersedekah ataupun berzakat. Yang seorang ini dapat pahala apa? Dapat pahala apa? Dapat pahala sekurang-kurangnya menikmati atau bersyukur ke atas nikmat Allah SWT telah dikurniakan kepada dia. Begitu. Jadi itulah aturan Allah SWT. Walladhi qaddar, Allah SWT lah yang menentukan segala ketentuan di dunia ini. Tak payahlah pening-pening memikirkan, kenapa macam ni? Kenapa macam ni? Kenapa agama ni bodoh benar kamu ni? Gini-gini, betul lah tak nak ngaji semua ayat semua gini-gini semua. Ya, padahal dia berusaha dah. Dia berusaha dah sedaya mungkin anak itu untuk apa? Berjaya dalam pelajarannya, untuk mendapatkan pekerjaan yang diimpikan oleh ayahnya, tapi tak kesampaian. Bila tak kesampaian, dia tentang dia. Kenapa? Itulah ketentuan Allah SWT. Jalanilah seadanya, ada hikmah di samping ataupun di sudut ketentuan Allah SWT. Kita bersama diri kita sendiri, cuba kita tanya diri kita sendiri. Dulu kita pernah fikir tak Allah SWT tentukan kita dikedudukan jadi imam ke? Pernah tak? Tak pernah. Tapi Allah dah tentu jadi imam atau imam. Kita pun tak pernah fikir kita jadi bilal. Kita pun tak pernah terfikir kita kerja apa, TNB ke, kita kerja apa, kerja dengan bank ke. Kita tak pernah terfikir. Tapi kadang-kadang itulah ketentuan Allah SWT. Ada orang itu anak salah seorang pegawai kanan juga di Jabatan Pendidikan, sambung belajar, ambil kedoktoran dan sebagainya di luar negara, semua patah balik semua. Akhirnya tak nak jadi doktor. Tak nak sambung belajar, nak ambil apa? Nak ambil jurusan kaunseling pula.
Jadi janganlah dihiraukan. Ayah ni terbuka, kata tak pun terserah, ayah tak kisah, ya, boleh fikir-fikir dulu. Tapi seandainya memang itulah keputusannya, serah. Dan akhirnya dia sambung belajar, tapi kongsi tak jadi doktor. Itu kena apa? Allah yang tentu dah. Dia tak jadi doktor, dia jadi apa? Kaunselor. Begitu. Itulah ketentuan kehidupan kita. Yang kadang-kadang kita nakkan apa yang kita inginkan, tapi tak capai itu, kita akan menyalahkan anak, menyalahkan takdir. Oh gini-gini, oh tidak boleh begitu. Kenapa? Kerana kita kena yakin betul-betul Allah SWT Walladhi qaddara. Allah SWT yang maha menentukan segala-galanya. Kemudian dalam menentukan segala perkara tersebut, Allah SWT fahada. Fahada itu Allah SWT memberi petunjuk kepada manusia jalan menuju kebaikan. Allah bagi petunjuk kepada kita. Petunjuk itu ada dua, ya. Petunjuk yang pertama ialah petunjuk bagaimana kita nak menjalani kehidupan di dunia ini. Bila kita berjaya, bila kita mendapatkan sesuatu apa yang kita impikan di dunia ini, jangan kita kata, oh inilah hasil kerja aku. Itu adalah apa? Petunjuk dari Allah SWT, ya. Allah tunjukkan kita untuk apa? Untuk memiliki rumah, ya, sebegini. Allah yang tunjukkan, yakin betul-betul fahada itu. Fahada itu Allah beri tunjuk. Allah tunjukkan kita itu bukannya yang akhirat saja, bukan nikmat iman itu saja, tapi Allah tunjukkan kebaikan-kebaikan yang kita lalui di dunia ini. Kita buat begini, okey, cantik. Kita buat proses dunia kita, oh selesai. Itu kena yakin. Petunjuk Allah SWT. Dan kita kata itulah kepandaian kita. Lebih-lebih lagi, petunjuk Allah SWT meletakkan diri kita ini di dalam kalangan orang-orang yang soleh, ya. Yakinlah betul-betul Allah SWT tempatkan kita di tempat kalangan orang-orang soleh. Itulah Allah dah tunjukkan. Kerana Allah SWT itu maha memberi petunjuk. Kemudian lagi Allah SWT lanjutkan lagi Walladhi akhrajal mar'a. Dan Allah lah yang apa? Yang menumbuhkan rumput-rumput. Akhrajal mar'a, menumbuhkan rumput-rumput. Ada kat dunia ini orang yang boleh buat rumput yang asli? Ada tak? Tak pernah ada. Kerana itulah kekuasaan Allah SWT. Contohnya juga di dalam tubuh badan kita ni, bersama organ dalaman kita, dia tak seorang manusia yang boleh menciptakan hati, yang boleh menciptakan jantung, buah pinggang. Ada tak? Yang hanya adanya ambil organ ataupun buah pinggang dari seorang ini, cangkuk dia panggil, ya, dalam bahasa Indonesia ni dicangkuk, dibubuh di dalam dia apa? Dalam organ badan orang lain, ya. Itu cangkuk boleh, tapi kalau nak buat buah pinggang itu, tak ada seorang pun yang boleh buat. Adalah orang menciptakan juga yang memasukkan buah pinggang atau apa, saya pernah terbaca, tapi akhirnya tak menjadi, mati juga orang tu. Sebab apa? Sebab yang maha menciptakan organ dalaman semua tu Allah SWT. Begitu juga Allah SWT menciptakan rumput-rumputan. Kenapa? Allah SWT maha kaya. Yang tadi itu Allah dah apa? Dan menciptakan manusia dengan sebaik-baik penciptaan. Kemudian Allah SWT tentukan kita kehidupan, dalam kehidupan kita, kehidupan dunia kita, kehidupan akhirat kita, apa yang baik pada kita. Kemudian Allah SWT bagi kita petunjuk dan sebagainya. Lagi tak cukup dengan itu, Allah nak sempurnakan penciptaan kita itu supaya kamu sempurna hidup di dunia ini. Walladhi akhrajal mar'a. Dan Allah menumbuhkan rumput-rumput, tumbuh-tumbuhan, rumput-rumput. Ulama menterjemahkan ayat ini, mereka kata bukan rumput saja. Allah ciptakan yang akhrajal mar'a ini bermaksud semua tumbuh-tumbuhan, semua rumput-rumput. Yang mana tumbuh-tumbuhan itu kita makan. Kita makan sayur dan sebagainya, kita makan buah-buahan. Semuanya untuk siapa? Untuk kita, untuk manusia. Allah ciptakan. Rumput itu memang kita tengok bukan untuk kita, betul tak? Rumput ni bukan untuk kita. Rumput ni lembu ni makan semua. Rasa tak perasan, kita makan tak lembu. Kita makan tak kambing. Kambing yang makan rumput, kambing yang makan lembu. Itulah ketentuan Allah yang maha menciptakan itu tadi,
Ceritakan rumput tu dimakan oleh lembu itu tadi. Kemudian lembu disembelih, dijual di pasar, kita beli. Itulah yang kita makan. Walladhi akhrajal mar'a. Tidak sia-sia Allah menciptakan tumbuh-tumbuhan, rumput-rumput itu. Kemudian dilanjutkan lagi. Faja'alahu utha'an ahwa. Lalu dijadikannya rumput-rumput itu kering, kehitam-hitaman. Faja'alahu utha'an ahwa itu masuk rumput itu jadi kering, kehitam-hitaman. Apa tandanya? Apa maksudnya? Maksud ayat ini. Maksud ayat ini bahawa semua tumbuh-tumbuhan itu akhirnya akan mati. Begitu juga dengan manusia. Manusia yang hidup di muka bumi ini pun sama macam tumbuh-tumbuhan itu juga akan mati. Kita tengok dalam sebatang pokok, ada yang hidup daunnya, ada yang kering. Itulah masukkan juga di dalam ayat ini. Ada yang hidup, ada yang kering. Kadang-kadang rumput itu kita tengok rumput yang segar, kemudian rumput itu ada yang rumput yang kering. Itulah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kata Ibn Abbas, tumbuh-tumbuhan itu mengalami perubahan. Ibn Abbas, sahabat Nabi Muhammad SAW kata, yang menjadikan kering itu bermaksud, dia kata kering dan mengalami perubahan tumbuh-tumbuhan itu. Kemudian selesai. Itu berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan penciptaan Allah SWT. Kita kena muji Allah SWT menciptakan dan sebagainya. Lepas itu dilanjutkan dalam ayat yang seterusnya. Dan kerana Allah SWT menciptakan semua itu, sanuqri'uka fala tansa. Maka difirmankan oleh Allah SWT, kami akan membacakan Al-Quran kepadamu. Allah kata, kami akan membacakan Al-Quran kepadamu, wahai Muhammad, fala tansa. Oleh kerana itu, kamu tidak akan lupa. Ya? Kamu tidak akan lupa. Jadi Allah SWT membimbing Nabi Muhammad SAW lagi untuk mensyukuri segala nikmat Allah SWT. Allah turunkan kepada Nabi Muhammad SAW Al-Quran yang dibacakan kepada Nabi Muhammad SAW oleh Malaikat Jibril AS. Nabi Muhammad SAW pun membaca ayat tersebut, menghayatinya, fala tansa. Dan Nabi Muhammad SAW tidak akan lupa. Tidak akan lupa. Dan ayat Al-Quran itu diturunkan kepada Nabi Muhammad dah beribu tahun dah. Sampai hari ini, ada tak perubahan terhadap ayat Al-Quran? Tidak ada. Tidak ada. Sebab Al-Quran itu terjaga oleh Allah SWT. Sama ada melalui tulisan ataupun melalui hafazan orang yang menghafaz Al-Quran. Ya, ini Al-Quran. Dan kita tengok hari ini, ya, banyak hafiz-hafiz Al-Quran, ya. Mereka baca Al-Quran, 30 juzuk hafal Al-Quran. Itu sangat mengagumkan orang-orang yang bukan Islam pun kagum. Oh, cintanya umat Nabi Muhammad SAW kepada agama mereka, kepada Nabi Muhammad SAW, sampai boleh hafal sampai 30 juzuk. Mereka tak boleh pun. Mereka tak pernah pun menghafal. Jarang sekali kita dengar orang menghafal kitab Injil, kitab-kitab mereka itu sepenuhnya. Dan diakui sendiri oleh orang yang masuk Islam. Orang yang bukan Islam masuk Islam, dia kata dia tertarik sebab itu. Sebab dia dalam agama dia kata tak pernah jumpa pun orang hafal dari kulit ke kulit, setebal itu semua hafal. Jadi itu adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita pernah tengok juga lah, orang yang menghafal Al-Quran, ada yang menghafal dari atas ke bawah, betul. Ada juga jenis yang menghafal dari bawah pun naik ke atas. Dari bawah naik atas. Kalau saat hari ini, ya, saya tanya, suruh sama ayat, ya, boleh tak cari yang atas sekali? Ar-Rahmanir-Rahim. Apa atas dia? Mesti kita berfikir-fikir kan, nak mencari atas. Kita baca semula ke Alhamdulillah, pun jumpa. Tapi ada seorang budak tu, ya, dia menghafal, orang Indonesia menghafal Quran dari bawah ni atas. Kalau kita tanya dia kan, macam ni surah ni kan,
sanuqri'uka fala tansa. Sebelum tu apa? Itulah. Teman kena mengulang kembali lah. Sabi semalam dia kena lah. Kalau hidup, tak jumpa je. Ya? Tapi pula ni boleh. Kalau dibacakan pada ni, sanuqri'uka fala tansa. Sambung, naik ke atas. Dia akan baca, faja'alahu ta'an ahwa, walladhi akhrajal mar'a. Betul pun dia boleh hafal, terbalik pun dia boleh. Itu kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pernah kita tengok tak orang yang OKU ni, OKU di Indonesia juga ni, yang dia boleh menghafal 30 juzuk, tanyalah di mana-mana pun dia Facebook yang membuat ayat dan sebagainya. Itulah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Di sini disebutkan sanuqri'uka fala tansa. Bacakan kepada kamu wahai Muhammad Al-Quran itu falan tansa. Kamu tidak akan lupa. Bukan Nabi Muhammad SAW dia yang tak lupa. Punya dia anugerahkan kepada umat Nabi Muhammad SAW sama, ya, nak ikut jejak Nabi Muhammad SAW. Semua umat Nabi Muhammad menghafal Quran pun tak lupa juga. Ramai hafiz-hafiz Al-Quran, ya. Ada guru saya kagum dengan seorang guru saya tu. Dia lembaga pentasmih Al-Quran. Dia ingat semua 30 juzuk. Bila dia tasmih Al-Quran dengan budak-budak, dia tak tengok pun. Maknanya dia tak bawa Quran. Dia tak bawa Quran. Dia tak bawa Quran itu dia dengan kangkung lah. Dengan kangkung masuk dalam kelas, Quran tak bawa. Budak ni ngafal dulu selesa. Ada juzuk 10 aja, ada juzuk 20, ada yang belah-belah semua surah, bagai-bagai surah. Duduk sebelah dia ngafal salah tu. Salah tu. Di mana dia tahu kesilapannya? Itulah tandanya kekuasaan Allah SWT yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Baik, rasa saya sekadar itu kan, tujuh lebih lah. InsyaAllah kita akan sambung seterusnya ayat ini, ayat yang ke-7 dan seterusnya sampai habis. Boleh hadapkan insyaAllah. Dan sekadar itu saya mohon maaf, salah dan silap. Bila taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.